Eswatini sering disalah anggap sebagai Switzerland kerana namanya. Namun, ia negara Afrika yang berbeza, sebuah kerajaan kecil dengan raja sejati. Ada undang-undang penerbangan unik di sana. Peranti terbang tanpa izin tidak boleh naik tinggi. Wartawan bertanya tentang larangan itu dan seorang pegawai memberi contoh. Penyihir atas penyapu pun tidak boleh terbang lebih 150 meter. Itu hanya gurauan, undang-undang sebenar untuk drone. Namun, frasa penyihir itu tersebar ke seluruh dunia. Kini pelancong ke Eswatini senyum dan bertanya polis, betulkah ada haid ketinggian terbang dengan penyapu? Semua ini kerana seorang lelaki. Dia menerbangkan drone kamera tanpa lesen lalu ditangkap. Pegawai pun menjelaskan undang-undang itu guna contoh penyihir. Setiap tahun, puluhan ribu gadis berkumpul di Istana Bonda Ratu bagi tarian buluh. Mereka membawa buluh untuk membaiki pagar diraja, menari dalam kostum terang. Raja pasti hadir ke upacara itu. Mengikut adat lama, raja boleh pilih isteri baharu di perayaan ini. Raja kini ada 15 isteri, ayahandanya sekitar 70. Namun, poligami hampir mustahil bagi rakyat biasa Eswatini. Mereka perlu bayar mahal ternakan amat mahal, sukar ditanggung kebanyakan. Kontrasnya menarik, rakyat biasa monogami, tapi keluarga diraja sangat besar. Bagi sesetengah pihak, ini kebanggaan, tradisi kuno, bagi yang lain, isu hak wanita. Namun, perayaan ini jelas menunjukkan adat lama mempengaruhi politik moden negara. Di Eswatini, jurang antara istana dan jalanan sangat ketara. Raja memiliki ratusan juta dolar, sementara lebih separuh rakyat hidup dengan beberapa dolar sehari. Pada 2019, 19 Rolls Royce baharu dan puluhan BMW dibawa masuk untuk keluarga diraja. Video terak penuh kereta mewah tular di media sosial mencetuskan gelombang protes jarang berlaku rakyat pun turun ke jalan. Bagi rakyat, ini bukan sekadar isu kereta mewah. Ia menunjukkan cara wang diagihkan di negara itu. Seorang membuat semua keputusan. Belia di lampu isyarat berhampiran istana melihat kereta idaman. Mereka sedar wang itu sepatutnya untuk hospital dan sekolah. Namun, ia hanya jadi mainan untuk si kaya. Pada awal 2000-an, Raja memutuskan untuk menewaskan wabah HIV dengan satu dekrik Baginda mengisytiharkan semua gadis bujang perlu suci lima tahun memakai jumbai khas tanda kesucian. Lelaki yang melanggar janji akan didenda satu ekor lembu. Namun beberapa bulan kemudian, raja sendiri memilih isteri muda dari gadis-gadis itu dan simbolik membayar lembu. Selepas itu, janji tersebut cepat dilupakan. Kisah serupa berlaku dengan larangan skate mini dan pakaian terdedah, pihak berkuasa mengancam penjara. Namun, kostum tradisional dada terbuka untuk tarian buluh tidak diharamkan. Rakyat mula membantah dan jelaslah satu perkara, larangan tanpa pendidikan tidak berkesan. Negara beralih kepada rawatan, ujian dan pendidikan. Ini benar-benar mengurangkan kes baru, bukan ancaman kosong. Eswatini ialah monarki mutlak sejati terakhir di Afrika. Raja membuat keputusan utama bersama majlis ketua, parti politik diharamkan bertahun-tahun. Titik perubahan berlaku 12 April 1973. Ayahanda Raja membubarkan parlimen dan memansuhkan perlembagaan. Sejak itu, pilihan raya sangat terhad. Kuasa raja disokong upacara suci dan gelaran singa negara. Bagi sesetengah pihak, ini jaminan kestabilan dan budaya. Bagi yang lain, ia dorongan menuntut kebebasan bersuara serta ketelusan perbelanjaan istana. Pertikaian ini telah membentuk kehidupan politik Eswatini separuh abad. Engwinya, lombong tertua di dunia di pergunungan barat, melombong oka merah sejak hampir 50,000 tahun dahulu. Sebelum era tulisan atau kota, manusia zaman batu di gua Lion Brotto mengikis mineral merah. Mereka mengisarnya lalu menggunakannya untuk ritual dan lukisan badan. Kemudian, mereka belajar melebur besi untuk peralatan. Kini, mudah membayangkan bagaimana leluhur menukar tanah merah itu menjadi simbol kuasa jauh sebelum tamadun kita wujud. Pemandu tempatan menceritakan, oka masih digunakan dalam upacara tradisional. Tradisi ini kekal hidup puluhan ribu tahun. Epidemi HIV In Kuala, perayaan buah sulung suci, cerminan jelas kuasa negara. Pahlawan muda kumpul herba dan air laut. Raja Rasai Tuayan pertama, lelaki menahan lembu jantan hitam tangan kosong. Ritual ini memperbaharui kekuatan raja, disaksikan semua kuasa terletak pada raja dan ibu ratu tanpanya upacara batal. Bagi pelancong, gabungan sukan, teater, doa. Bagi penduduk, bukti negara berdiri atas hukum dan makna purba. Ada yang melihatnya peninggalan silam keras. Namun, inkuala menjelaskan mengapa kata raja masih lebih kuat dari parti. Ekonomi Eswatini ada gergasi senyap, kilang kokecola. Ia hasilkan konsentrat minuman rantauan, penyumbang besar belanjawan negara. Pelancong tak nampak, pegawai dan ahli perniagaan peka tiap langkah syarikat. Khabar pemindahan pengeluaran pernah menggegarkan kewangan kerajaan. Kisah mudah, berharga, satu pelabur besar adalah penyelamat dan risiko utama serentak. Maka, bicara industri baharu dan pekerjaan bukan umum kosong. Ia soal kelangsungan hidup negara kecil ini di samping Afrika Selatan yang besar. Di hutan simpan Eswatini, Renjel berhak menembak mati pemburu haram. Ini antara langkah pemuliharaan alam paling tegas di dunia. Undang-undang ini digubal selepas pembunuhan besar-besaran badak sumbu demi tanduk. Denda dan serbuan gagal menghentikan penjenayah ini. Sokongan terhadap peraturan ini tinggi. Pemandu pelancong berkata haiwan jarang tidak akan bertahan tanpa tindakan keras. Mereka tidak mampu melawan penjenayah bersenjata. Pengkritik pula membantah mendakwa pendekatan ini melanggar hak asasi manusia. Ia boleh menyebabkan kematian orang tidak bersalah. Namun fakta tetap ada. Eswatini mengutamakan penyelamatan badak sumbu melebihi kaedah lembut. Perdebatan antara keselamatan haiwan dan hak asasi manusia terus hangat. Ia berlanjutan di kalangan ranger dan persidangan antarabangsa. Itu 10 fakta mengenai Eswatini.